Today's topic, English on airplanes. Tajuk hari ini, Bahasa Inggeris di atas kapal terbang. May I see the safety instructions? Bolehkah saya melihat arahan keselamatan? Can I have a blanket, please? Bolehkah saya minta selimut? I would like some water. Saya mahu sedikit air. Is this seat taken? Tempat duduk ini ada orang.